Tapi saya ada minum sekitar tadi. Tapi otak suara tampung sih. Halo, 大家好, 我是 Ken. Sekarang saya di mana? So anda boleh tengok McDonald's, 麦当劳 的 这个 drive thru. Yeah. Ini sebenarnya selama saya jadi lawsi, ramailah Malay student, Muslim student tanya lawsi, pernah ke lawsi puasa? Honestly cakaplah, belum pernah lagi. Selalu saya bagi tahu student saya puasa separuh hari. Sebenarnya puasa separuh hari pun saya minum air, bukan puasa yang sepenuhnya. Untuk tahun 2023, saya nak cubalah. So saya namakan ini sebagai One Day Puasa Challenge. InsyaAllah, nanti kalau saya edited puasa ini, mungkin saya akan cuba lagi hari kedua, hari ketiga, mana tahu. Ramai yang cakap lah, biasa hari pertama puasa ni memang sangat penat. Saya harap saya takkan give up. So, saya akan beli McDonald's, beli dua burger. Saya dengar masa puasa tu jangan makan benda yang goreng-goreng. Sebab kalau makan french fries, nanti risau french fries tu buat saya dahaga kan, lagi thirsty. Okay, let's go. Hello, double cheeseburger dan juga fillet of fish. Ya, itu sahaja. Ya, Dato' Sri Anwar dia sudah 70 tahun kan. Saya nampak dia pergi China, dia bukan saja puasa, dia juga kerja pergi bagi itu university, bagi speech. Dia boleh, kenapa kita tak boleh? Kenapa saya tak boleh? Sekarang pukul 10.11 malam. Nanti kita jumpa lagi pada pukul 5. Zaijian. Hello, good morning. Sekarang pukul 5.15. Tak rasa nak makan. Semalam baru tahu sahur ini bukan compulsory. Di dalam sahur ada keberkahan. Betul tak? Keberkahan. Ya, dan bagi saya perlulah makan. Kalau tak makan, nanti saya tak tahu boleh pergi kerja ke tak. Sikit makanan, saya tunjuk bagi orang tengok. So, ada pisang, banana, kurma, Farah yang bagi, low fish dan double cheeseburger. So, first time puasa, wish me luck. Saya doakan makanan ini dia boleh bagi saya the whole day energy. Okay? Farah bagi tahu, ini kurma adalah tips untuk nanti tahan lapar. Kurma dalam Mandarin kita panggil hong zao. Hong zao. Hong ialah red color. Red color punya zao. Zao ini buah ini kurma. Harap-harap makanan yang saya makan ini dia boleh tahan sampai nanti buka puasa. Okay, sekarang saya nak continue tidur, ok? Ya, aku suicau lah. Nanti lebih kurang pukul 7, bangun. Ok, jumpa nanti. Bye-bye. Hi everyone, 大家早安. Good morning everyone. Sekarang pukul 9 pagi. Saya tengah nak pergi kerja ni. So far everything masih okay lagi. Biasa pagi saya perlu minum banyak air. Ya, tak dapat minum air. Lepas tu lagi satu, biasa pagi saya akan minum kopi. I'm a coffee lover. Harap tak mengantuk nanti. Yang saya tahu bulan puasa ini bukan saja kita tak minum, tak makan, juga tak boleh marah-marah. Harap nanti masa saya drive pergi kerja, masa jumpa kereta yang ya, kurang sopan ke ataupun terlalu perlahan, biasa saya akan marah. Ni meyo nawa, ni tak ada otak ke? Kena remind sendiri, saya sabar, saya boleh. So, nanti petang sikit kita jumpa. Sekarang kita pergi kerja. So, sekarang sudah hampir 1:30. So far masih okay. Nak ingin sangat nak minum itu coffee. Tak tahu kenapa. Saya ada Google search sekejap.
Ramadan do's and don'ts. No eating and drinking. Ya, ini memang tak makan. No smoking. I memang tak smoking. Don't see unlawful things. Ya, unlawful things. Meeting bukan unlawful kot. No fighting. Arguing. Tak fight pun, biasa marah stuff saja. Tak lah, tak marah stuff. Okay. No swearing. Oh, tak boleh swearing lah. I baru tahu. Don't listen to music. Oh, dengar music pun tak boleh lah. Don't waste time on useless activities. Don't sex. Don't lose hope. Jangan kita kecewa, jangan kita sedih, okay? Don't lose hope. So, kita ada berapa lama lagi? 2点, 3点, 4点, 5点, 6点, 7点. So, lagi ada 6 jam. Okay, so, 加油! Kali minum air lah. Lagi 2 jam, lebih kurang 2 jam. So, yah, you tengok bibir saya start sudah sangat kering. Baru habis meeting, masa meeting I berasa macam susah nak fokus. Sebab kepala start sudah pening, ada sikit lagi sakit kepala, bahu pun sakit. Macam otak macam tak boleh fungsi, masa meeting tu nak bagi idea, nak bagi jalanan, macam otak tak boleh fungsi. You tengok tengah saya, macam start sudah Bergigil sikit. Ya, yeah, so saya sabar, saya boleh. Yes. So, actually kan Han, hari ni I macam terkeja tau sebenarnya. I thought kita punya guest orang lain sebab kita dia boleh tahu ada orang yang nak challenge nak puasa hari ni, nak Muslim. Ada orang. Ada orang. I tak tahu pun Mr. Ken, siapa lagi? Kenapa nak rahsiakan itu orang puasa? I tak tahu. Lepas tu kan I PM lah Mr. Ken. I terus PM Mr. Ken. Oh, ingat Ryan yang puasa lah. Oh, I talk dia. Ingatkan betul-betul dia. So, I pun PM Mr. Ken. I cakap, Mr. Ken, betul ke puasa ni? Ada curi-curi makan tak? Sebab ada orang kan I tengok ada yang macam, saya puasa tapi saya ada minum sikit lah tadi. Mana puasa? This is a one day puasa challenge untuk Mr. Ken. So nak tanya sikit lah, apa perasaan Mr. Ken during this whole day? Just nak tahu ni, nak Muslim puasa. Perasaan apa? Perasaan nak makan sekarang. Belum sampai lagi 8 minit. Tapi otak sudah tak fungsi. Sama macam sekali, otak tak fungsi. Dia tahu tadi saya tulis itu tarik. Saya tulis, saya tengok 3 hari bulan 4. Saya fikir lama tau. Saya selalu lupa, saya tengok tahun berapa. Saya fikir lama. Saya tengok 3 ke 24. Lepas saya buka kalender, kalender tak coba. Lepas saya depan, depan saya saja. Tak boleh fokus. Mungkin day 1 kot. You orang macam sudah day berapa? Hari 12. Mungkin sudah biasa kot. Kita mesti memang ada biasa. Macam video macam nak pecah. Again, si tadi I nampak Mr. Ken, cakap, cakap dengan Mr. Ken. Dan Muslim kat luar sana, kalau you nak try berpuasa, jangan paksa diri, boleh cuba kita galakkan sebab berpuasa ni actually banyak benefit dia. Tapi kalau tak boleh paksa, jangan paksa diri lah. Mr. Ken, maybe they accept challenge someone kot. Sebenarnya, selama saya jadi kunkuan punya cikgu, kunkuan dalam usia, so ramai lah student yang tanya, cikgu pernah puasa ke? Cikgu pernah puasa ke? Saya selalu beritahu mereka, saya puasa tapi separuh hari. Tapi pun sebenarnya bukan sepenuhnya, saya ada minum juga, minum air. So hari ini first time lah saya betul-betul puasa, tak makan, tak minum, tak apa lagi. Kau hidung ada tak? Itu memang tak boleh ke? Tak boleh lah masukkan something dalam rongga badan tu. Batal puasa. Dan gosok gigi boleh ke? Sebenarnya kau hidung ni dengan gosok gigi ni mangkuk je. Dia hampir ke batal tapi dia bukan batal dia. Mesti boleh continue puasa dia. Cuma jangan kau yang cuma macam kurang pahala mendalami puasa. Kalau yang mendalam ni tu boleh batal. Mendalam tak boleh. Saya dah nak buka puasa ni. Dia sayang puasa kita orang. Kalau kita break satu minit, kita kena ganti satu hari. Betul? Tak berpaluh ini. Ya. Esok kena bersabar. So, puasa ni adalah untuk menahan selain lapar dan dahaga, menahan sabar juga sebenarnya. Sebenarnya, apa yang kita dapat belajar melalui puasa ni adalah orang kaya ke, orang miskin ke, orang yang apa pun, dia akan jadi setara. Betul. Dan time tu lah kita akan rasa
bersyukur. Betul. Saya rasa saya akan sangat menghargai lah. Contoh sebijik nasi ke ataupun sedikit air. Saya rasa saya sangat-sangat menghargai. Appreciate lah. Itu feeling yang betul sebenarnya. So, ada air tak? Belum lagi Mr. Ken. Lagi pun minit lagi, belum lagi. Saya tak sabar untuk kita. Okay? So, kita ada pergi bazar tadi. Kita ada pergi makan dan itu Mr. Ken. Tak bawa Sibuk. Dia tanya kita, tak bawa kita pergi. Tadi kita dah ajak dia dah. Kita tak larang nak jalan sebenarnya. Dia tak larang jalan, kena penat sangat tu. So, kita tak puasa pun banyak benda kena buat tau. Itu Miss Kerr cakap ini belum sah, itu belum approve. Buat sama tangan gigi orang. Hujan di bulan puasa ni sekian. Dugaan tu. Bila tak puasa, ada je kerja tapi tak sangat. Bila puasa macam-macam dan kita tambah kerja. Itu normal sekian. Itulah ujian. So hari ni sekian kita ada pergi bazar tau. Kita ada beli makanan tu sekian. Tahu macam kenapa dan haus. Dan kita ada beli makanan yang famous waktu Muslim buka. Contoh? Kita roti ada, Saya tak pernah makan lagi tau roti cuan. Tapi yang paling nombor satu apa? Mutabak. Ini lah mutabaknya. Dia like macam roti canai but dia ada ayam dalam dia. Macam tak pernah cuba tau. Makan tak? Tapi dengar kata masa berbuka tu tak boleh makan terlalu banyak. Betul, sebenarnya kalau bagusnya kita buka makan kurma. Mana kurma? So biasanya kita akan makan kurma tetapi biasanya kan misalkan kita makan kurma lepas tu kita solat dulu tau. Sebelum berpuasa sebenarnya adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa. So kita boleh doa apa saja. Betul. Sebab dia bulan baik kan. Jadi kita berdoa dan after that kita makan sikit dulu dan kita pergi solat dululah. Give me water. Kau boleh sekarang? Yeah. Dah buka? Yeah! Finally! Every time. Tunjuk tempat pula. Saya sudah nak ayam apa sudah. Amin. Macam so 10 tahun tak minum air. After the whole day. Okay, so misalkan dah boleh start makan. Misalkan boleh rasa ada mutabak. Misalkan berani, misalkan punya laksa. Ini orang dapat doa aku. Dah doa dah tadi misalkan. Itu orang. Oh, ingat masuk surah. Oh, itu solat. Solat. Otak surah aku. Lebihnya nak buat buka. Kita orang sebenarnya tak lapar pun. Kita orang sebenarnya haus. Nak air saja. Betul. Oh, mesti kan feeling macam mana? Nak kopi. Kopi lover. Selamat berbuka puasa. Susah-susah dahulu. Manis-manis kemudian. Mandarin kita panggil kucing danlan. Repeat. Kucing danlan. Kucing. Kucing danlan. Kucing danlan. Nice. Not bad. Saya rasa saya makan apa pun sudah full sekarang. Tapi sebenarnya bukan lapar tau tadi. Dia macam penat lah. Dahaga. Yeah. Makan dulu lah. Berbuang nanti. Ya, betul. Dia punya energi dah kembali. Tadi dia macam... Tadi Mr. Fu cakap. Eh, tak saya cakap. So, menarik puasa ni, apa yang Mr. Cam belajar? Nanti. Rasa sebab kita bukan orang yang terlalu susah. Kita ada kerja, kita ada income yang sangat stable. So masa puasa tu saya tadi ada fikir lah orang yang memang tak ada makanan, tak ada minuman. So itu mungkin memang feeling mereka lah masa tak ada makanan yang cukup tu. So bagi saya kita akan lebih bersyukur, appreciate masa yang ada makanan dan minuman cukup. Saya puasa ni saya duduk office tau. Just cannot imagine lah those yang puasa dia dekat luar, dia kena panas lagi, dia kena kerja keras lagi. Itu mungkin lagi susah kan. Yeay! Mission success! Yeay! Cakap pasal puasa, pasti akan ada raya. Macam biasa, Kung Kuan Master Committee every month ada topik yang berbeza. And this month, we will talk about raya. Our Master Laosha will share with all of you about his puasa first time experience. Wow! Tak sabar nak dengar keluhan dia. And you all akan belajar banyak lagi vocab baru melalui kelas ini. We also will learn about the mosque during Hari Raya. The most thing you like, the most favorite food during Hari Raya and banyak lagi the most yang kita akan belajar. So, jom grab peluang improvement rezeki kita, join Kung Kuan Master Committee pada 15 April pukul 6 petang. Tekan link di bahagian description untuk info. See you, zaijian! Sekarang pun kita nak sambung makan. So, thank you everyone. Terima kasih. Sisi. Zaijian! Kita sambung-sambung makan. Makan.
So macam mana Miss Ken, lepas ni Miss Ken akan sambung berpuasa ke? Maybe esok ke? Try lagi? Esok? Ha. I fikir dulu. So korang rasa besok Miss Ken puasa lagi tak? Korang boleh komen yes or no. Stressing out eh.